khabar guys? Sekarang saya berada di Publica. Hari ni kita nak shout out to Sony. Ada meeting sikit dengan Sony. Apa cerita? Okay, dulu masa sekolah-sekolah suka makan char kway teow, suka lepak Sunny. Oh, sekarang kita lebarkan sayap pergi ke Sony. Apa cerita je? Jom kita tengok. Okay. Mami suka makan mami. Mami no sugar mami. No sugar mami. Tapi kita nak makan sugar kat ini. Nak manis-maniskan lidah. Apa ceritanya? Let's go. Alright guys, kita dah sampai ke Sony sekarang ni. Sony Music. Yeah. Okay, bukan perempuan tu eh. Ini Sony ya. Eh. Ada Kamal juga kat dalam. Jom kita masuk dalam. Apa cerita? Yeah. Okay, Ma. Kita kat mana ni, Ma? Dekat rumah urut Jalan Pudu. Oh. Itulah, tunggu tak? Tak. Ni lagi, bilik mana? Alright. Kalau tengok belakang pun dah tahu. Ini kita berada di Hong Kong. Hong Kong lah. Bukan lah. Sebab nampak ni. Noodle okay. House, Hong Kong. Hong Kong. Alright. Ini staff-staff. Nampak. Sony Music. Okay. Ha, kat sana betul mau kot. Ha, sana tu. Ini kita datang nak buat lawak je sebenarnya. Tapi view ni nice lah. Okay. Dia macam ada satu lorong. Tapi bukan lorong, dia dah jalan. Oh. Okay. Welcome to Publica Malaysia. Yeah. You dulu, you kerja dulu Beijing kan? Ha? Beijing TV kan? Taklah. I memang... audio. Yelah, mana tahu you belajar kat mana dulu? I belajar. Belajar audio? Tak, I tak. I memang ambil broadcast punya. Broadcast lah? Tak, Astro Traineeship. Oh, Astro Traineeship. Bagus tu. Sudah. Okay. You punya prediction hari ni, Aslan? Menang. Menang? Berapa? 5-0. 4-0 eh? No, 4-2. Oh, you tahu tengok bola aku tak tahu. Bagi 4, siapa nak skor Arsenal? No, kalau Manchester United mesti bagi berapa point je. Berapa point lah. Okay, bukan okay. Kosong, tapi tak boleh menang. Yeah. Anak Arsenal menang. Arsenal you rasa menang. Apa? I rasa bersalah pula tanya you betul-betul soalan. Pasal 2-2 pun tak menang, I menang. Manchester City, yeah. You tahu tak City, kita club kaya tau. Kita bukan boleh kawan. Kita bukan kawan. Lambat sikit boy. Boy dah jadi rapper. Ya. Yeah. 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 Ini the behind the scene. Biasalah main phone dulu. PUBG bukan. Yeah. Sebelum kita live lagi. Right. Nampak tu, dari hijau jadi apa tu? Oh, real lah. Tak ada, dah hangkut. Ai, nampak ni cantik sikit. Trying to hafal my facts. Mak, ni nak dia hafal bang. Tengok. Jangan. Tengok, you hafal apa? Tengok. Nice shoes. Tengoklah sikit. Tak boleh apa tengok. Apa yang you tulis? Nothing. Huh? Lyrics. Lyrics lagu. Love song. Tak ada apa-apa. Lyrics lagu dia. Lyrics lagu dapat idea dalam set. Ooh. Lagu power kan?